yang tinggi. Macam ni, sekejap. Eh, jangan gerak lah ni. Okay. Okay, tengok ni. Tau. Dah kebak. Okay, guys. Ni. Ni, korang cari. Siapa yang budak-budak lagi lah. Bawa 6 tahun. Tapi sebelah saya angkat. Pun. Saya kat rumah nenek saya je dia. Wih, terbalik. Pusing. Pusing. Sabar je, tengok ni. Saya tolak ya.